Abang. Adik dia nak kawan. Abang. Adik tu kan dia nak kawan adik. Dia nak kawan. Dia nak kawan. Adik picit kaki, dia picit kaki. Urut-urut kaki dia, urut. Oh, mau. Panggil dia, panggil nama dia, panggil nama dia. Allah halala Jeki. Jeki, Allah halala Jeki. Manjanya, manjanya. Picit kaki dia, picit. Urut dia. Allah halala, Allah manja, manja. Amboi. Manja-manja. Allah Allah manjanya dia. Manja-manja. Allah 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 Allah. Allah manja-manjanya dia. Oh, gomoy-gomoy. Tak sakit. Sakit dia kok sakit. Tak, dia gigit main-main. Main-main dia. Allah Allah pijak. Cuma kalau kalau dengan orang kalau dengan orang lelaki dia rasa. What? Bini orang tu. Bukan itu cara dia tak mau bagi, dia tak mau bagi kau takut. Saya tak ni bang. Adik kosong dia kosong. Tapi buat je dalam beranak. Ada kat rumah saya kau kecil je lepas ada. Kecil. Tahu beranak. Oh, duduk dulu adik dia nak main adik. Allah Allah dia. Adik. Adik. Kami kami. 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 Kalau kalau. Hello, JK, your wife is here. Manja dah. Busuk-busuk. Busuk-busuk.
Dia pula kata budak ni berani sungguh eh. Sama cocok ni dia. Ha. Hai. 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 Hai